Não, não dá, cara. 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 Não dá, Kabun kita dengan jauh banyak dah tuk, ni anak saya liu. Mana aja gahor itu, aku bawa la jarbai mana. Ini jarbai. Aku bawa la jarbai. Bayi apa dia? Ni an? Kebi nengi, kau yang kian kau bawa la bayi, kau biar jarbai. Niri cawan, boh cini ke cur? Queen ke ke peni? Cai. Kau awar ke ciro ke cur? Awar ke yang nongju dulu nama kotok. Pin nomoran, boh cini ke cur peni? Ini kan jarbai. Nir ke? Tu cir ke jar bae aji yo ma chi ke la queen ai yo mai ke bo ku ke na ka yom to yom ge kul aka bo lo finish mara tur ha wai ka nir ya dai ya nir nir ku ti ke jar bae ai la bot ku we ne ke de na ku ye ye ngai ke bo ai la bot ye nyang wan to ku ti ne ku de ku pe ku ke nai ku la lo ku ke pen ke ma bo lo confirm na bi juju bi ta bây giờ chiến ngày kháng không có gì đâu hả kháng đâu nâu gì mới chịu một gì đúng không giờ chiến nhà đừng qua đâu nữa có cú cái thằng này chỉ biết nó mạnh đã tốt giá bị mạnh nó tốt không em giờ mà đi để mua chiếc con giá vậy cái tiếng mà nó cứ đuổi lên anh đi chơi lịch không có là yom và cay là bây giờ yom cả tem có rồi hai mà mà thế cái này chơi yom mà đom bây giờ quay được bây yom đom bây giờ là quay kinh doanh cái gì cái này giờ cái quay ra giao tôi được Ya lagi, ye lo malu ni. Demo ya kau tu hi kiar bay. Barang, belum. Kalau orang kira kau gudeh, kau telefon macam tu, jumpa nak pun kita lagi jual jam jual jual ni. Jual ki weekend ki lagi, ya kau gila kau nak pun. Telefon ni alih nak ki, adi awak nak guna kau malah zoom tu main bawa lalai. Ada kira lo nak kau cerita kat sini kira kau loi. Yang kira loi. Ni ke tu dalam kejar kebay, wan wan. Alih ke muka jar bay aku ni ke dekat, lalu aku kau ni naik kau ni naik kau ni. Dia ada kau ni kat sedam, ni kat sedam wan, ajo balok kita re no aku. Ya kau orang tu, tu aku orang aku orang tu. Ini ni kat sini toko berwan, dia dia ada. Eh, cai. Dah tu kau jauh ke dia, dah tu kau jauh ke dia ni. Aku ni kat rodom ni, main tu kau kena lantul kau, kau lama. Dah aku tu mandi jamu, aku duduk ni pun. Ni lagi dorang ni nak kamu kini. Kita kerja di mana cuan? Mal. Kita wengi kiri. Wengi aku lada ke lepas den. Acha kan wengi aku no pupa ini. Weng. Eh weng dah mizan. Lagi. Cilai na bayar lew. Ini cakap lagi. Ini cakap giri, cakap giri. Ini nari dah minun. Ini nak beri bu leh yang dah leh yang je nak jerbai. Leh kuantum tu, kuantum tu kalau ni kor tiap kalau jerbai. Weng. Kau. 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 Wah, kita apa dah macam ni tu? Anjing orang bayar tu. Kamu ni tu kau dulu. Ni tu tu macam ni dia pun ni tu. Kira kira ni, akhirnya kau pun dah jemput. Akhirnya kau lor, akhirnya nanti japi. Hari apa? Kira jokori aku nombor satu. Ini tu begini, ini ni apa tu? Nombor dua ni tong manjang. Nombor tiga, ini cuma untuk tinggal saja ni. Yang anak apa jual yuk? Buang sah, yang anak tu. Ini tu dia apa ni? Iri. Tapi kau jokori. Ayo, weh, ni kamu ni yeru yeru ni lagi. Mesti awak panu madu. Mungkin macam ni. Eh, kalau nak jual, tak mungkin madu. Kalau nak jual, mungkin madu panu madu. Acara kita kip, bayu ada kip problem. Mungkin rasa tu siapa yang weh? Kena siapa weh dah gamblu? Apa yang jual jual pun ada. Bukan kau ni telefon orang macam. Ah, kalau kita bayar, weh, apa lagi tu? Jual ni mana jemput? Jual ni. Ayah leh, orang muka cukup nol. Orang muka cukup nol. Tiap orang, orang muka dah bayar. Orang muka cina nol, weh ni nak jual muka. Hai, mau bawa kuan cung kiri, jangan. Oh, jangan lu di jabai. Bukan tapi yang kang nombor satu, kim bukan tinggal. Aku mesti bawa dal, cuma cawal kejut. Kau dah cung, jeng dia kira. Kira kau loh ini jeng ni pernah jabai, jeng ah sili, aje jabai. It is very shameful for you to accept that.